بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين <applause> الحمد لله goreng setiap ini ke syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala maribadan kuninya dapat kita beramal dengan amalan membaca ayat-ayat suci Al-Quran berzikir bertahlil bertasbih berselawat kepada junjungan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita sentiasa sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dan kita mengharapkan segala apa yang kita hajatkan dan kita doakan tadi akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah jadi pada pagi ini kita mengambil masa yang masih lagi berbagi buat kita untuk kita sama-sama mengulang kaji melalui kita kitab munajat dan ikhtiar dengan Al-Quran daripada Ustaz Muhadir Haji Jor. Jadi munajat dan ikhtiar dengan Al-Quran kerana sesungguhnya Al-Quran itu adalah pelengkap dalam kehidupan kita yang mengandungi firman Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kepada kita banyak kelebihan dalam pada kita nak menghadapi kehidupan di muka bumi ini maka Allah taala berikan petunjuk ini di dalam al-Quran. Insya-Allah pada hari ini kita akan masuk kepada muka surat yang ke-20 25 ke surat 25 iaitu berkaitan dengan memohon rezeki yang luas. Kita ini, kalau buat rezeki kita nak yang banyak Kita nak yang luas Kita nak yang berkah okay. <tuh> Jadi Usaha kita buat Dan jangan kita sekadar duduk saja Duduk dekat rumah Harap rezeki datang ha, dia. dia kata apa dia Allah dia kata Ulat dalam batu pun boleh hidup star. Kami ni yang duduk luar batu Rezekinya macam-macam Kami duduk rumah pun ada dia rezeki Ada orang yang etikotnya begitu Dia duduk rumah, dia duduk senang-lenang Orang lain yang pergi bekerja Kemudian dia minta sedekah Dia minta <coughs> zakat dan sebagainya Jadi ini adalah etikot yang bersalahan Memang Allah Ta'ala dah janjikan kepada kita rezeki tetapi syaratnya prasyaratnya iaitu kita kena kita kena bekerja kita kena berusaha maka di situlah baru adanya keberkatan dalam masa yang sama kita juga boleh mengambil faedah mengambil amalan-amalan yang telah diajarkan oleh kita oleh para alim ulama oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi insyaallah perkara yang uh, tajuk L memohon rezeki yang luas maka memohon rezeki yang luas ini dengan yang pertama daripada Sayyidina Ibnu Mas'ud berkata aku mendengar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda mengqra surah al-waqiah di setiap laila lam tusibhu faqatun abada qara'a suratal kulli lam tusibhu abada yang bermaksud sesiapa yang membaca surah al waqi'ah pada setiap malam kefakiran tidak akan menimpanya selama-lamanya jadi Sesiapa yang membaca surah Al-Waqihah pada setiap malam, maka kefakiran tidak akan menimpa dirinya selama-lamanya Allah. Jadi, amalan membaca surah Al-Waqihah. Surah Al-Waqihah ini adalah surah yang ke-56 di dalam Al-Quran yang terletak pada juzuk yang ke-27 dan mengandungi sebanyak 96 ayat. Ha, tak sampai 100 pun. Kita ni kalau sebut tak sampai 100 macam pendek. Ha, ha kan. Jadi dinamakan Al-Waqi'ah kerana diambil daripada lafaz Al-Waqi'ah yang terdapat pada ayat pertama surah ini. Yang artinya apa dia? Artinya kiamat. Jadi kita pun biar waktu lusat nak minta umur rezeki baca ayat tentang kiamat. Ha, kan? Jangan risau. Kita ni, walaupun ayat ini di awalnya ceritakan kan, tentang hari kiamat. Tetapi, kandungan daripada surah ini ada banyak kisahnya. Ha, jadi, kita amalkan baca selain daripada kita baca surah Al-Mulk. kan? Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'ah.

telah dijanjikan barang siapa yang membaca suratul waqiah pada setiap malam maka kefakiran tidak akan yang selama lamanya dan daripada sayyidina ibnu abbas baginda nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda suratul waqiah suratul ghiz suratul ghina faqra'uha wa 'allimuha awladakum yang bermaksud surah Al-Waqi'ah adalah surah kekayaan. Maka bacalah ia dan ajarkanlah ia kepada anak-anak kamu. Ha, jadi bagi Nabi SAW memberikan pesan surah Waqi'ah ini surah kekayaan. Nak kaya antaranya bacalah surah Waqi'ah ini. Dan dianjurkan kepada kita, ajarkanlah anak-anak kita untuk membaca surah Al-Waqi'ah. Al-Alamah al al Al-Faqi Al-Habib Zain bin Ibrahim menyebutkan di dalam kitabnya yang bermaksud faedah daripada beliau iaitu Al-Habib Abdullah bin Al-Idrus radhiyallahu Anhu juga termasuk amalan-amalan para salaf untuk memudahkan rezeki ialah membaca surah Al-Waqi'ah pada waktu pagi dan petang. Ha. Jadi, Selain daripada baca pada waktu malam, dikatakan juga boleh dibaca pada waktu pagi dan pada waktu pada waktu petang. Ha, ini antara kelebihan surah al-Waqi'ah. Kita nak cari rezeki yang melimpah ruah, jadi sebenarnya surah al-Waqi'ah al ini banyak kelebihan. Eh. Banyak kelebihan dan antaranya surah al-Waqi'ah ini dengan mewiridkan surah Al-Waqi'ah sebagai bacaan rutin setiap hari dan setiap malam maka Allah menjauhkan kefakiran selama-lamanya Sa'ad Al-Mufti mengatakan dalam bahawa hadis hadis yang kita bacakan kan hadis-hadis yang, yang telah dikongsikan tadi antaranya tentang perkara-perkara berkaitan dengan dengan aa, qiyam berkaitan dengan kekayaan ini dan aa, dikatakan juga sebuah hadis bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mengatakan sesiapa membaca surah Al-Waqi'ah pada setiap hari, ia tidak akan ditimpa kefakiran. Sesiapa membaca surah Al-Waqi'ah pada setiap malam, maka dia tidak akan ditimpa kesusahan atau kemiskinan selama-lamanya. Dan juga bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan pesan ajarkanlah surah al-waqiah kepada isteri-isterimu kerana sesungguhnya ia adalah surah kekayaan. Dan sesiapa yang membaca surah al-waqiah setiap malam maka dia tidak akan tertimpa kefakiran dan kemiskinan selamanya dan surah al-waqiah adalah surah kekayaan maka bacalah ia dan ajarkanlah kepada anak-anaknya semua jadi ini antara hadis-hadis bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang surah al-waqiah dan uh, <coughs> antara khasiat antara kelebihan surah al-waqiah iaitu sesiapa yang membacanya sebagai wirid maka akan beroleh kesenangan selama-lamanya ha, jadi baca surah waqiah ni jadikan kemudahan pada, pada diri kita banyak cara-cara kadang orang tanya kita ustaz nak baca waktu bila, nak baca berapa kali dan ha, sebab para ulama' ada macam-macam ada macam-macam cara mereka lakukan antaranya baca pada setiap malam satu kali antaranya lagi ada yang membaca sabahnya empat belas kali setiap <laughs> setiap lepas solat asa ha, orang mampu kita mungkin tak mampu nak baca empat belas kali lepas asar. saya nak baca sekali pun belum tentu Ustaz kan? lagi-lagi lepas asar. ha, kat duduk rumah ni lepas asar bukan kami goyang kaki kan? tunggu anak balik sekolah, tunggu suami balik kerja. Ha, yang bekerja itulah waktu kami dalam perjalanan pulang ha, Jadi tak mampu buat pada waktu petang Tak mampu buat 14 kali Buatlah pada waktu malam Dan ada juga yang mengatakan sekiranya surah ini dibaca sebanyak 41 kali dalam satu majlis Maka insya Allah akan ditenaikan segala hajatnya Khususnya yang berkaitan dengan rezeki ha, Jadi kalau kata kita dalam keadaan kesempitan sungguh kan? kita rasa macam hidup kita sempit hutang banyak keliling pinggang maka ambil satu masa ambil satu masa kita baca sebanyak 41 kali maka kemudian kita berdoa kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar di ditunaikan hajat kita segala apa hajat kita dan kelebihannya juga berkaitan dengan hajat yang berkaitan dengan rezeki kita. Ha, moga Allah Ta'ala berikan rezeki daripada arah yang tak disangka-sangka dan kita dapat melunaskan segala hutang piutang kita. Ha, kemudian untuk menjadi orang kaya yang senantiasa bersyukur. Ha, kan Mungkin kita ni Ustaz, saya ni harta kekayaan saya tak habis tujuh keturunan Ustaz. Ha, kan? Kaya sungguh. Kan? arwah atuk saya meninggal dia tinggalkan harta bilion-bilion sampai dekat arwah bapa saya sampai dekat saya baru dua keturunan ustaz ada lagi lima keturunan ha, ha, jadi ini harta anak yang punya katanya ha, jadi tak cukup sekadar kita ada kekayaan tetapi kita nakkan kekayaan kita itu menjadikan kita bersyukur maka amalkan membaca surah ini sebanyak tiga kali selepas solat subuh Tambah lagi dengan tiga kali selepas solat isya Maka tidak akan berlaku, tidak akan berlalu masa setahun itu melainkan ia akan dijadikan seorang hartawan lagi dermawan. Ini ha, antara amalan-amalan yang boleh kita lakukan. Dan banyak lagi ha, kaedah lain. Antaranya bila mana... Ha, Ya, orang yang mahu baca surah Al-Waqiah ini disertai dengan puasa sebelum itu ha, ataupun nak mengamalkan surah Al-Waqiah ini ada setengah ada setengah ulama mengamalkan apa dia berpuasa selama tujuh hari terlebih dahulu bermula daripada hari Jumaat berakhir pada hari Khamis. Ha, jadi ini antara amalan-amalan mereka. Jadi apa sekalipun kita katakan iaitu surah Al-Waqiah ini banyak kelebihan yang boleh kita ambil Yang paling penting Jangan kita katakan Kita beriman dengan surah Al-Waqi'ah Semata-mata Jangan kita letakkan Iktikot kita Yang memberikan rezeki itu Surah Al-Waqi'ah Ini kadang-kadang risau Bagi amalan Dia beramal Akhirnya dia pun beriman Dengan rezeki itu Dihadirkan oleh amalannya aa, Oleh bacaan surah Al-Waqi'ahnya Itu usaha kita Yang memberikan rezeki kepada kita tak lain tak bukan Allah Subhanahu wa taala. Ha, jadi jangan juga berhenti aku setiap hari duduk rumah. Baca surah waqiah pagi petang siang malam ah ha, dan kemudian dikatakan ustaz, ustaz bagi kuliah tak betul ustaz. Ustaz, saya ni ustaz bukan sekadar 3 kali, 4 kali, 7 kali. Dari pagi sampai ke malam saya baca ustaz. Ah ha, kan saya berhenti hanya nak makan, nak minum, nak buang air, nak solat. Ah ha, saya duduk rumah. Saya duduk belik-belik bawah tika tak ada pula rezeki masuk. Duduk belik-belik bawah sejadah tak jumpa juga. Cari bawah tilam, cari bawah bantal tak ada juga. Saya cek account bank saya tak ada juga duit masuk. Ah ha, sabar je lah orang macam ni. Eh, duduk ikat je dekat pokok letak kerengga. Ah, ha, baru dia tahu erti macam mana susahnya nak cari rezeki. Dan kita kena berusaha cari rezeki. Dah cari rezeki barulah kita dah berusaha kita amalkan amalan-amalan ini ha, jangan salah hati kau okay, senang hidup kau ha kan orang kata bila senang betul hidup kau duduk rumah orang lain menyara hidup kau sabar ajalah ha kadang-kadang berlaku bila mana kita bila mana kita menguruskan kan pihak-pihak yang <coughs> nak minta bantuan kita tak salahkan mereka tetapi kadang-kadang akhlak tu yang kadang-kadang kita geram ha, kan? dah lah minta kita tolong dia marah kita pula kita dah bagi dia beras kita dah bagi dia uh, kita dah bagi dia tepung kita dah bagi dia gula kita dah bagi dah kelengkapan kicap sos dan sebagainya dan dia tanya kita pula, Ustaz Milo tak ada ke Ustaz? Besar sabar je lah. besar kecil, besar kecil aku pandang orang ni <tid> Kita dah bagi macam-macam, terima kasihnya tak diucapnya Minta pula macam-macam, <tid> sabar je lah <tid> Jadi kadang-kadang begitulah <tid> Sekarang ni Alhamdulillah sebenarnya Saya bila mana kita uh, berurusan dengan pihak lembaga zakat ni kan Terlalu banyak dan mereka dah beri bantuan kepada asnaf-asnaf yang memerlukan alhamdulillah dan asnaf-asnaf juga diberikan kursus-kursus anak-anak yang bersekolah aa, nak menyambung pelajaran atau boleh sambung ke IPT dalam keadaan pembiayaan oleh pihak zakat nak belajar di aa, MSU contohnya aa, kan ini bukan bukan kalau kita orang biasa nak masuk aa, harganya bukan main mahal aa, tetapi mereka ini dapat kelebihan belajar di sana dengan digayai oleh pihak zakat alhamdulillah jadi kalau kata kita menjadi sebahagian daripada pembayar zakat maka bersyukurlah kita kerana rezeki yang kita kongsikan kepada pihak lembaga zakat ini diagihkan kepada mereka yang memerlukan tinggal lagi tanggungjawab mereka pula nak berusaha keluar daripada kepompong kemiskinan ujian yang berlaku buat mereka sebenarnya bukan sekadar ujian bagi mereka sebenarnya inilah ujian kepada kita juga kan adakah kita ini menjadi orang yang mampu juga nak berkongsi rezeki dengan mereka ada orang dia ada kekayaan tapi kudukut -kud, ha, kan macam Haji Bakhil lah, dia kedekut sungguh dalam kedekut Bakhil pula tu ha, kan? Jadi jangan kita sampai dalam diri kita adanya sifat kedekut, sifat bakhil Tetapi kena juga kita berhati-hati ha, kan? sekarang ni banyak pihak yang mengambil kesempatan Pekerjaan apa dia? Pekerjaannya ialah mencari ataupun menjadi gelandangan ha, kan? ha, okay. Apa ni? Sekejap saya tengok saya ni Laptop jauh sikit kadang-kadang tak perasan. Okay. Maknanya baca surah Al-Waqi'ah tak kira masa kan yang penting istiqamah jadikan amalan dia ya, betul. akan ha, kan ikut masa kita. Ha, kalau kita nak ikut ha, para ulama' ajar sekurang-kurangnya pagi petang pun bagus. Kalau kata kita ikut masa kita pun bagus. Nak amalkan pada malam saja pun bagus. Ha, tak ada masalah. Yang penting selepas kita baca kita berdoa, kita berusaha. Ha, okay. Kut-kut lepas cerita pada usaha terus -se -se bagi duit ke nah, okay. itulah kadang-kadang ada -kadang orang ni kadang-kadang nak minta duit saja dan ha, usaha tidak sebab saya pernah, saya pernah borak dengan dengan apa namanya, pihak uh, lembaga zakat ni antara kelebihan suatu ketika dahulu mereka dibelikan dengan sutra, uh, food truck uh, food truck Bari pick up tu lah kan jadi mereka ni uh, mereka ni diberikan uh, Orang kata tak diberikan ikan semata-mata tetapi diberikan anjing dan umpan untuk mereka mencari rezeki diberikan lori aa, kerana untuk berniaga dan udah dengan lori-lori dijualnya sekali Kadang-kadang ha, itulah -kadang, macam-macam kan aa, Betul skamer, skamer ni macam-macam Dia bukan skamer semata-mata sekarang ni banyak jenis skamer Antara ni sekarang ni mereka gunakan WhatsApp Skamer bukan skamer apa pergi ke masjid, ke, ke surau minta sedekah di sana dan sini Alhamdulillah kami nazi-nazi ni ada grup WhatsApp kami jadi bila mana dia datang satu masjid aa, kan dia kata kami minta bantuan sebegini sebegini aa, dan tengok alamat di mana aa, jadi share dalam grup nazi-nazi kenal tak orang ni kenal tak sipulan-sipulan ni aa, kan sebab ceritanya kalau pergi masjid ni dia kata saya sakit nak balik kampung nak beli tiket bas tak ada dia ya, rupanya tanya kawan lain nazi masjid lain serupa juga akan tiap-tiap bulan sakit nak balik kampung. Tiap-tiap ha, minggu sakit nak balik kampung. Allah senang betul. Ha, kan? Jadi hati-hati. Bukan kita tak nak membantu tetapi dengan zaman mutakhir ini kita juga kena berhati-hati. Ha, terutamanya bila mana macam kami dia menguruskan aa, apa namanya, duit sumbangan daripada orang ramai. Bukan sewenang-wenangnya kami nak lah pelanjakan sesuka hati dia ya. jadi perlu dapatkan persetujuan kena kaji dulu siapa orangnya dan Alhamdulillah kami juga bekerjasama dengan pihak polis jadi bila mana dapat saja uh, orang yang minta bantuan ni kami akan terus bertanya kepada pihak polis tolong cek nama orang ni uh, bagaimana statusnya uh, sebab bila kita cek rupanya dia kata Ustaz abaikan Ustaz, jauhkan diri daripada orang ni Ustaz, dia bahaya Ustaz. Kan beberapa kali keluar masuk dalam penjara aa, kan keluar masuk, keluar masuk, isap dadah dan sebagainya tapi tak berubah-ubah. Kita tak ada masalah kalau kata dia orang pergi masuk dalam, keluar, insaf, dia nak berubah tak ada masalah. Rupanya dia keluar, dia pergi buat kerja begitu. Aa, setiap hari dia akan whatsapp nama-nama, dia akan gunakan gambar-gambar sakit kaki kena potong aa, tangan bersimen kaki bersimen macam-macam rupanya cari gambar-gambar tu diambil daripada Google ha, jadi hati-hati bukan kita nak beresan keburuk tetapi lebih berhati hati. Ha, kalau kita tak berhati-hati maka kita akan mudah diperdaya. Ha, apapun aa, pada pagi ini aa, kita ambil sedikit sebab apa? buat mencari rezeki yang memohon rezeki yang luas ni banyak amalannya. Jadi hari ini kita ambil tentang surah Al-Waqi'ah sahaja terlebih dahulu. Ha, Nanti kan banyak-banyak saya bagi terus hari ini surah Al-Ikhlasnya dengan surah Tahanya. Udah kita pening sendiri Ustaz. Mana satu nak baca dulu ni Ustaz. Banyak sangat kami ada kerja. Kan kami kerja kami nak duduk saja di tikar sejadah. Ha, bukan. maknanya kita ikut kesesuaian. Kita try dulu Al-Waqi'ah ini jadikan istiqomah satu hari sekali setiap malam. Kita sambung selepas baca Al-Mulk boleh tak ada masalah. Ataupun ada waktu-waktu terluang ambil masa ha, kan tak perlu nak layan sangat dengan TikToknya aa, tak habis-habis dengan Shopee-nya aa, kan. Ni Shopee tak habis, -habis masuk Dia noti dia Shopee aa, kan. Kadang-kadang masalah juga akan hal yang kita leka kita dengan dengan keduniaan semata-mata. Okay. Ramai pesara-pesara kena tipu begitu. Uh, betul. Aa, sikit saya nak kongsi. Saya bila, bila cerita tentang pesara-pesara ni kan sebenarnya saya pun aa, saya katakan apa dia. Uh, Scammer-scammer ni mereka hebat mereka tahu mana-mana orang yang baru bersara. Biasanya orang bersara ni duit dia banyak. Ha dia tak ada komitmen, dia tak ada tak ada apa kan KWSP baru keluar setengah juta kan. Ha, jadi ada juga yang kita ada KWSP, dia bersara dia dapat satu juta. Laju je pihak-pihak skamer ni tahu yang orang ni ada orang ni ada keuangan kan dan dikatakan antara yang dikata apa dia aa, jual tilam untuk keselamatan, jual cadar untuk kesihatan macam-macam jenisnya. Jadi orang-orang ni bila kata yang seronok lagi dikatakan apa bila mana kita beli barangan ini maka akan ada jariahnya diinfakkan kepada rumah anak yatim, sekolah tafis dan sebagainya. Ada juga yang kata beli candar ni harga dua tiga ratus je berpeluang mendapat cabutan bertuah satu juta. Ha, Macam-macam. Jadi hati-hatilah tak kira lah pesara ke tak pesara ke. Maka hati-hati sebab orang sekarang ni mereka Aa, nak mencari rezeki dan tak fikir halal haram. Ha, jadi risau kita menjadi sebahagian daripada mangsa dan risau juga kita menjadi sebahagian daripada orang yang dilibatkan secara kita tak sengaja dan kita tak sedar. Okey. Jadi wallahu alam bisawab mohon maaf atas segala salah silap sepanjang kita bersama pada pagi ini insyaallah pagi ini kita akan sama-sama membaca uh, Husna insyaAllah sebelum saya serahkan kembali kepada Amin A'udhu Bila Ibn Shaitan Rajim Bismillahirrahmanirrahim نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المقصي المبدع المعيد المحي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم عفور رؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضال النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل افضل صلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه

أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وأنت بالصبر استارك الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته